Wir müssen das Ziel erobern! Ui! Distract dia, distract dia. Dan, dan, pergi. Plan, plan. Plan kami tu. Benda bodoh tu. Apa nama dia? Limpe. Limpe, limpe. Jangan mati, jangan mati, Lid. Ayah, Allah. Emo, Emo sudah pergi ni lah. Pergi bunuh diri. Oh. Hamad suar kena, Hamad. Kenduri. Eh, apa ni? Eh, ni tengah tu. Tiba, tiba. Tiba baru ya, baru siap, baru pun. Siap, siap. Baru pun siap. Tiba, tiba. Lari, lari. Cepat, cepat. Okay, man, der erste Hilfe.